Ben, mana? Tak, kena ban. Mana hero tu? Macam hero kena ban lah. 5 seconds remaining. Boleh kot ni. Main Necrophos tak ada nama tak hero. Yeah, boy. Oh, sebenarnya yang malas aku nak ni. Eh, aduh. Aku tak perasan lah. Tidak muncul 2 ekor. Fazul pun nak mati juga. Okay. Mati tak? Mati, Alhamdulillah. Mari kita... Nice one! Go, go! Okay. Nice. Oh, dapat SP rune lagi. Oh, memang lah azad game ni. Nice. Ha, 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 ha. Siapa lah? Diam, ada. Okay. Lawan je. Kita strong. Kita sangat-sangat strong. Oh, kena. Nampak tak masa tu? Oh, dia menggelecek masa tu. Kau betul-betul saya nepi. Betul, kau boleh stun dia betul. Ada. Betul. Oh, mak rasa kau pergi ambil ogre tu juga, Azrul. Boleh buat. Lari. Mak. Pusing-pusing kau. Krono sajalah. Ui, sibuk nak krono. Tak payah pun. Flashback. Krono sajalah. Ni macam boleh tak? Pukul stun. Haa, paling baik. Go je, lawan je. Pukul stun. Go. Pukul stun. Walaupun kau dah ragu-ragu je lepas tu. Tadi dia kan? Kau sebab aku tak ada ulti. Dia ada ulti mampu kan? Hai, ni je booster dia bro. Ha? Ni je booster macam Dota je. Dia letak ke bawah. Ya. Yeah. Dia penuh lah ni sample. Atau aku bunuh dia. Oh ya? Kau sen? Oh no. Sakit mat. Lepas. Aku nak ulti terus tapi macam ni tak cukup damage. Oh, nice one, mati. Baik dah. Biasa blok pakai pusing. Tapi Dota tu aku rasa dia koyak betul lah. Yuhu, oh. Habis 800 yang hilang. Banyak tu. Oh, serius
Oh, mak lu. Oh, sebab air mati. Bullet pun kot. Ni dia. The enemy's top tower has fallen. Oh, betul. Next one, next one. Boleh. Alamak. Mati. Yo. Oh, satu ni. Yo, nak mati. Ya, yeah, tu. Tak, kau tak main. Mas, bro. Oh, yelah guys. Aku tunggu peradangan ni. Premier boost. Hey, apa tu? Nurul. Fazrul. Belakang Fazrul. Aku boleh heal kau. Mereka yang di belakang ni Fazrul. Mati juga. Mari tolong dia guys. Alamak, datang dah. Stop man. Next. Kita dah lupi, kita dah lupi. Tapi aku tak boleh kedah sangat. Enemy spotted. Right. Dia, dia. You hold me. Oh, aduh. Apa dah lagi ulti kot. Mana tu? Aku nak turun assist. Dia ada ulti kan? Oh, boy lah. Allah Akbar, apa sakit sangat tu? Apa kena? Kena Ogre punya stun oh. Yo. Dia macam ni. Baik-baik dah. Oh, dia baik-baik. Hidup baik. Dah watch lah. Ini kena pulih. Ini kena memang lagi. Ah. Baik sama kan. 5 minutes later. Fazrul, sini Fazrul. Oh, Fazrul. Aku pun dua Razik, kau boleh tahan Razik. Sikit. Sikit. Kau orang tahan sikit Razik. Allah, apa? Allah, tak dapat. Dia baru datang. Dah. Aku. Sorry guys. My bad. Kau apa? Kau. Ambil. Alamak, Zuru. Boleh. Datang. Eh, kena tipu kan? Oh, datang pula member sebelah. Saya sedang memukul tu guys. Ush. Macam gitu je hilang. Ya, baik ketuk dia. Dia dah lah punya pekik. Oh, my void, guys.
Guys, my vote, guys. Okay, yeah, then you do. Good job. The enemy's top balance has fallen. Boleh ujung-ujung. Kelab kat tengah. Okey ni. Allah kau dulu sikit ni. Kita pergi ni Allah. Tolong. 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 Saya mahu lagi. Tolong. Saya mahu lagi. Tolong. Tolong. Lagi dan lagi. Tolong. Brother, I will come, brother. I will help you, brother. I will try my best, okay, brother. Fazrul, apa yang kau buat, Fazrul? Fazrul. Oh no. Kecewa dia terus. Di bawah ni lah. Terus mimpi-mimpi nak rampage lah. Tapi lebih keras sangat lah. Ya Allah, dia pokok macam tu. Tak layak. Tak layak.